Itu selalu kena kat rumah ke kopi ni? Satu kali je berhenti kan? Kita tahu, hari ni kita nak main game sign language saya buat untuk kena berlakon. Okay. Okay. Kau dengar sini. Jangan nak main-main. Tidur. Sikit lagi. Kau dengar sini. Membebel dia. Pergi tidur. Itu selalu kena kat rumah ke kopi ni? Betul ke? Sikit lagi. Betul. Sikit lagi. Oh, okey. Kepada-pada-pada. Dia musim raya je. Sekali. Ha. Eh, bisinglah main-main kecun. Orang nak tidur. Ah, betul-betul. Okey. Nombor dua. Tok. Apa tu? Oh, gosok baju kena panas ke? Macam buat canai je. Benda. Ambil tu, lipat-lipat baju. Oh, ambil sidai baju, lipat-lipat baju. Okey. Sekali lagi. Last ya. Bermaaf-maafan. Okey. Bermaafan. Selamat Hari Raya. Maaf lahir batin. Eh, tak betul dia. Sekali lagi. Ha? Ampun maaf di pagi raya.